Selepas 31 edisi berlangsung, Temasya Sukan C terus menjadi pentas utama negara serantau mengetengahkan bakat muda. Ini adalah antara pentas awal bagi barisan pelapis menguji kemampuan sebelum mendaki ke peringkat lebih tinggi. Menjelang pembukaan rasmi bagi edisi di Kemboja esok, kita bersama wartawan Tina Rama untuk mengimbas kembali pencapaian atlet sepanjang 5 tahun lepas. Pada Temasya 2013 di Myanmar, Malaysia menetapkan sasaran 40 pingat emas untuk dimenangi. Kem negara cemerlang apabila melepasi sasaran yang ditetapkan dengan memungut 43 pingat emas. Edisi seterusnya di Singapura menyaksikan Malaysia meraih pencapaian lebih baik dengan 62 pingat emas. Pada tahun tersebut, sasaran yang ditetapkan agak berbeza berbanding tahun-tahun sebelumnya apabila Menteri Belia dan Sukan ketika itu, Khairi Jamaluddin, menetapkan 56% pingat tanpa mengira warna daripada 35 acara. Tahun 2017 pula boleh disifatkan edisi yang paling gemilang buat kontingen negara apabila barisan atlet negara mengumpul 145 pingat emas di halaman sendiri. Ia melepasi pencapaian terbaik Malaysia sebagai tuan rumah dalam Sukan C 2001 iaitu 111 pingat emas. 2 tahun selepas itu, temasyah tersebut kembali ke Filipina. Kontingen Malaysia menamatkan saingan di kedudukan kelima dengan kutipan 56 emas jauh daripada sasaran yang ditetapkan iaitu 70 pingat emas. Selepas 2 tahun, dunia dilanda COVID-19, edisi ke-31 Sukan C di Vietnam menyaksikan sasaran paling rendah diletakkan buat kontingen Malaysia. Susulan tempoh latihan yang terjejas, bekas Menteri Belia dan Sukan, Datuk Seri Ahmad Faizal Azumu menetapkan sasaran realistik 36 pingat emas yang kemudian berjaya dicapai. Kontingen Malaysia ke Sukan C Kemboja kali ini pula telah disasarkan sebanyak 40 pingat emas, 37 pingat perak dan 64 pingat gangsa. Keputusan dibuat selepas seselibat urus bersama semua persatuan sukan kebangsaan serta mengambil kira data terkini kemampuan atlet-atlet dari negara lain. Ia melibatkan 33 daripada 36 jenis sukan yang dipertandingkan iaitu 58.42% daripada keseluruhan 582 acara. Seramai 440 atlet daripada jumlah keseluruhan 677 atlet bakal membuat penampilan pertama di Temasyah Sukan C Kemboja kali ini. Secara tidak rasmi, kontingen negara sudah pun mula kempen Sukan C Kemboja 2023 sejak 29 April lalu dan temasyah 2 tahunan ini akan mula secara rasminya dengan upacara perasmian esok. Kami akan membawakan perkembangan terkini dari semasa ke semasa di Stadium RTM dan jangan lupa saksikan kontingen negara berjuang secara langsung di saluran TV Sukan dan TV OK. Tina Ramah, Kemboja RTM. Sementara itu, kota Phnom Penh akan menjadi tumpuan apabila upacara pembukaan rasmi berlangsung esok. Sudah pasti, pakaian yang dikenakan setiap kontingen ketika perbarisan akan menjadi perhatian. Bagi kontingen negara, busana ringkas yang menonjolkan kebudayaan Malaysia menjadi pilihan. Ketua Kontingen Malaysia, Datuk Muhammad Nasir Ali berkata, ia bersesuaian dengan mengambil kira cuaca panas di Kemboja. Sediakan pakaian ini, kita telah kaji beberapa aspek, umpamanya dari segi cuaca panas dan juga dari segi apakah ciri-ciri yang kita nak pertunjukkan dari segi kebudayaan. Jadi kita telah membuat keputusan untuk pakai batik batik tangan panjang, walaupun bila tengok cuaca macam kita patut buat tangan pendek lah. Tapi tak apa, tangan panjang nampak lagi selesa dan ia akan bertemakan warna bendera kita dan juga ada ciri-ciri batik Malaysia, bukan batik negara lain, batik Malaysia. Jadi saya rasa yang pentingnya selesa, nampak elegan dan nampak ceria. Perorakan masuk kontingen negara akan diketuai atlet karate R. Shamendran. Stadium Morodok Teko bakal menjadi venue upacara pembukaan dengan penyertaan lebih 11,000 peserta termasuk atlet, jurulatih dan pegawai pasukan daripada 11 negara. Sementara itu, pasukan lari berhalang lelaki negara berjaya menempah tiket ke penentuan pingat emas selepas mengatasi Laos di saringan kedua. Malaysia dibarisi Galib Muhammad Azmi, Muhammad Reza Roslan, Nur Hafiz Said Alwi dan Yong Wei Teng melakar catatan terpantas 25.624 saat untuk mara ke peringkat akhir. Skuad negara bakal berdepan Filipina bagi penentuan pingat emas Ahad ini.
Dalam saingan wanita pula, gandingan Ong Sherlin, Reni Tan Sui Lin, Wan Athira Hidayah Ahmad Fuzli dan Yip Hui Teng akan beraksi dalam penentuan pingat gangsa selepas menamatkan perlumbaan kedua di kedudukan ketiga menerusi catatan 48.245 saat. Mereka dijadual bertemu pasukan tuan rumah Kemboja juga Ahad nanti. Kementerian Belia dan Sukan akan cuba merealisasikan hasrat atlet olahraga wanita negara Shirin Samson Volaboy untuk beraksi di Olimpik Paris 2024. Menterinya Hannah Yeoh telah mengadakan pertemuan dengan atlet berusia 24 tahun itu semalam. Hannah turut menyatakan akan mengadakan satu lagi perjumpaan bagi membincangkan berkenaan bentuk sokongan yang akan diberikan kepada Shirin menjelang Olimpik tahun hadapan. Perjumpaan dengan Shirin semalam bagus untuk mendengar latihan beliau di Amerika. So kita akan bincang selepas SEA Games untuk tengok bentuk sokongan yang kita boleh bagi kepada Shirin kerana hasrat Shirin adalah untuk memasuki Olimpik. Hai, saya Sazali Samad. Anda mau lihat saya baca berita? Saksikan di Stadium RTM pada 6 Mei dan 7 Mei ini. Sekian Stadium RTM, H-Click dan Berita Perdana. Saya Otto Othman. Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani. We'll be right back.